Sebenarnya Iwan tak senang care, tapi Nana. Yoi, sedap-sedap kita. Sedap. Kita nak try sikit. Sangat sedap weh. Aku tak tahu lah. Memang beruntung bakal suami dia. How? Tapi mana sedap. Okay dah, okay dah, okay dah. Okay dah. Cukup-cukup weh. Iwan nak cuba-cuba rasa. Sebab tadi Iwan care dah. Kalau gitu. Allah. Makan je lah sikit je pun. Nampak tak eh guys? Kita tengah makan ni guys. Nampak tak? Makan apa ni? Suhun goreng. Suhun goreng. Okay, yang ni video kedua yang kita buat. Siapa nak tahu resepi boleh tengok previous video, okay? Kita akan buat dua video. Sangat sedap. Nana dia pandai cakap Mandarin guys. Awak nak suruh cakap apa? Semua. Okay guys. So, lah ni kita ada something special pula. Tambah bercakap banyak lah. Dia mau makan je lah. Tu, nah tambah. Bukan anak oya. Nana oya lah tambah. Set awak. Tada. Yang ni vegetarian kelepok ya guys. Set awak. Dia macam kita guys. Kalau kepuk kita, kepuk kita tu daripada ikan kan tengok. Set yo vegetarian pun ada. Set awak kena try. Satu pack ni set yo ada jual eh. Ada hot gapo rasa gapo? Mushroom. Okay. Seaweed. Rumpai laut. Kita jual dua jenis ni lah. Itu nak makan mana? Rumpai laut. Sangat sedap. Rumpai laut tu color dia tu akan hijau sikit. Hot ni hot cendawan. Boleh tak buka? Boleh. Okay. Macam ni juga? Yes. Nak gitu pun boleh. Takut kena kecam kalau buat macam tu. Okay, nah, jom. Untuk Iwan satu. Thank you. Untuk Nana satu. Kita makan dekat ni. Jom lah sedap, Nah. Sedap. I'm proud of myself. Yeah. Saya proud of my friend. Okay, jom makan. Bismillah. Siapa lagi nak puji kalau bukan diri sendiri? Tapi betul sedap kan? Kalau macam letak kacang ni. Sedap kan? Boleh nak. Kacang apa? Kacang tanah. Dia pun ada. Tak apa. Nak apa? Ada apa? Hebat. Sumpah sedap. Ni ke? Kepuk ni okey. Memang rasa macam kepuk ikan. Kau nak? Kacang. Ha, nak. Sangat sedap. Nana ingat lagi masa Cik Yo mula-mula buka kedai makan dulu kan. Mami dia buat apa? Bihun tom yum ke? Bihun tom yum goreng. Dulu masa awal-awal dulu apa tahun lepas ke? Sangat sedap. Lepas tu dia siap letak kacang ni. Cik awak kalau macam tak biasa makan dengan kacang kata lah. Sedap. Sekejap lagi kita kena exercise. Memang. Sedap. Nana rasa ke hot ni? Nana cukup seaweed. Ada. Kalau hot ni, saya tak tahu. Tapi seaweed tu dia sangat sedap. Iwan rasa sama je. Nanti Iwan try betul-betul. Ni, dia ada bau cendawan. Kalau tu dia ada bau seaweed. Tahu lah. Kalau seaweed tu, rumpai lah tu, dia bau dia hanyir sikit lah. Yo. Tapi nasi kok tu sedap. Tahu ah. Dia dah atas. Sebab kalau macam Iwan buat kerepuk leko ha frozen tu kan. Kita guna rumpai laut juga. Sebab tu warna dia jadi macam lebih sama, macam lebih kuih nak sama macam hak original. Patutlah. Faham. Kalau hak ni dia macam tak tahu. Dia sedap tapi dapat rasa lagi sedap. Dia ada bezo. Ya. Nanti next try kita try buat. Saya awak belilah satu pack ni. Pak Yas tengok ni. Sangat puas hati. Macam ni ke kalau makan dengan nasi kosong panas-panas ke. Kekengit lah. Biasa ke kalau kita makan dengan nasi kabur ke. Tak lah saya awak makan dengan nasi kosong. Sangat sedap. Sedap. Nana ke kalau macam rumah nak tak awak nak makan kabur waktu gitu lah. Hebat eh. Masak sedap sangat. Oh my god. Okay. Bye. Hai. Kali ni kita tak boleh nak gelok banyak-banyak sebab
Bunga kucing. Tadi Iwan rasa dah tertawa banyak dah. Mungkin nak makan tu mungkin 2 minit dah boleh makan. Untuk ni. Nak tak tahu, saya awak eh. Tak gelok-gelok kau main sayang time-time makan. Macam tak tahu apa pun kita akhir rasa gelok kan. Tengok tu koyok pun anak tu gelok tu. Nak tak tahu lah. Okay. Kita nak buat live. Okay. Stay tuned. Okay, bye. Join live kami ya kalau dah tengok video ni. Bye.